dana. Tergiur dana. No no saya di mana. Tergiur dana. Terak apa pasu ye? Pasu ye. Gua berkenan mereka berbama ni apa dua video kailah dah tu betul dia tertib lama. Kek request ni tengah ni tepo. Nah. Ke. Peteram dah kata leh. Tawi tadi ye. Eh, ke. Wala ke dini hari ya. Cina cina wak ke cina. Eh, nah. Nah, we tepo tepo lah kali. We de tercoba ta tawi ba cekina dia. Nah. Kena kena no request no. Ane wakil request. Kowe petau mune pebak request. Lo ne. Tau bu terak le. Cala tau bu terak le tak yakin ada segitu. Dia bu asur lah apa lah? Dia bu asur nak apa? Kira request dia dah no. Ya, daju, daju tu, daju tu. Ya, ilai, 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 peramu. Haa, dia buat asuk pula. Oh, tak boleh, dia asuk. Dia buat asuk, dia buat asuk. Tak, tak boleh, daju tu. Haa. Dia buat asuk nak ke. Kek, berkiri kuasa kan, no? Dah hanya Nia. Nia kuat, dek? Nia. Ya, okey. Teramu cakap, pak. Ketik tu, patah, terapik tu, you. Hai wakil request ni wala le nya nak lege tel lege wakil request ke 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 lah gua pu ni gua tahu mu ni jan ni lah ke hadon ni ya ke dung ke gitu dunia ame gua no Oh,
ta ko kwi ta yo tu lo ke o ple tu lo ta ko kwi o ple ta ra ta ko kwi o ple la ta do lo ya tu lo ke o ple tu na ka ne ta pa ni tu lo ke o ple sa sa wi ji cha le ta lo le Tabel-tabel, uga-uga tuh berapahin ya, awe Chris. Ya, teramu cak apa, teramu cak apa. Oh, eh. Tabel-tabel, no cak itu berani, cek winter no cek wadra. Ya, suwi no. Ya, teramu cak apa, tiju dok. Nama kita siwalan, mbak matulu awe nik. Ame? Ini kalau? Terasi play. Terasi play, oh terasi play tu you dah no. Ame, oh ketik tak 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 tapi terasi play lepas itu akhir kali no. Okay, kita ram jam ke sana tu. Kita berdua tak kah thought the learly dah. Oh, kopi, papa jual waras tadi. Ya, dah juga, dah juga. Weh, teramu lagi dah. Ada, teramu lagi. Weh. Amu, tablo, tablo. Ya, so, ke. Kekuah lah, ke YouTube, no. Nah, wah. Itu tak pula ni, melu dah kita terlalu. Weh, teramu. Alagi. Neko yura apu, mimpi jelit ini. Isu pun tak upe. So when I look below, I'm moving on my way. Name is not. Hey, I put my pass away. Hello, I'm Tawi. Papa, tumba to all. Mama, kulu to we. To love, I don't mura. Tawi, hallelujah. Tawi, hallelujah. Hallelujah di pertaya Senina Senina
Solo tu. Solo tu lah ya. Okey, tambah dia juga dah. Hei, tepat dah. Hei, awak pedih pun tak mah, pedih pun tak. Gada ju dah ju. Awak tambah nak ya sana. Kita pindah di tempat.